Okey, terima kasih bersama saya di channel Studio NS Production dalam rancangan Eksplorasi Misteri Mistik. Hari ini saya akan menceritakan tentang makam di Bukit Jeragan, Batu Pahat. Nanti kita akan kongsikan makam-makam di kawasan itu dan kenapa bukit itu dinamakan Bukit Jeragan. Jadi saya akan bawa anda ke Batu Pahat menelusuri makam-makam di Bukit Jeragan. Itu je bukit dia. Dalam 200 meter, belok ke Nampak rumah. kanan. Itu atas. Tengok ceritakan tadi. Kita parking juga. Oh, dia dah ada buat rumah ni. Belok ke kanan. Tahu tak nak masuk kat mana celah-celah ni? Anda telah sampai di destinasi. Celah-celah. Tu tepi. Nampak? Tak tahu boleh naik dekat. Okay, ni nak ke Bukit Jeragan ni. Nama jalan dia Jalan Jeragan. Kemudian bila tiba selekoh di situ, kan? Anda berhenti dekat kedai motor ni lah. Kan? Dia laluan dia dekat sebelah kedai motor ni lah. Dekat tepi tu. Si. Okey, dekat laluan ni pun ada makam. Bawah ni. Ada makam sini. Jadi maksudnya kat lereng-lereng ni ada juga ni. Situ pun nampak ada makam. Lereng ni semua ada makam. Mungkin kat sini pun ada juga. Cuma kita tak nampak lah. Jadi kita nampak macam hanya kawasan tertentu je lah yang dijaga. Atas ni ada rumah orang. Tak tahulah rumah ni keturunannya ke apa, tak tahulah. Okay, sekarang kita dah berada di kawasan yang dinamakan Bukit Jeragan, Batu Pahat. Kita dah sampai dan kita kat sini nampak ada beberapa kubur lama dan kita akan telusurilah makam-makam kat sini. Makam kat sini memang dikatakan di awal 1800 gitulah. Ini makam dan dikatakan kawasan ni, bukit ni dulu katanya besar. Katanya satu tanah perkuburan yang besar. Tapi apabila penjajah Jepun menjajah tanah Melayu, bukit ni dikatakan dikecilkan. Dikecilkan dan kita nampak seketul je lah kat sini bukit kan. Dan ada hanya tinggal beberapa sahajalah kubur lama kat sini. Jadi kita teruskan telusuri. Jeragan tu. Dekat kubur.
makan. Ya, yang tengok betul-betul ingin sebab kita dipercayai lah kita percayai mungkin ini makam juragan sebut ini makam. Sebab apabila kita sebut namanya juragan, panggil juragan kan, bila sebut juragan angin kuat lah kat sekitar sini. Biasanya itu menandakan memang itulah makam, insya-Allah. Sana tak ada angin. Sana tak ada angin bergoyang. Tak ada pokok yang bergoyang ditiup angin. Tetapi kat sini banyak angin yang kat bahagian sini. Jadi insya-Allah mungkin itulah kebenarannya. Allah nak tunjuk bahawa di kesi kita inilah makam juragan yang kita nak ziarah, insya-Allah. InsyaAllah ini makam juragan yang diperkatakan tu. Ini makamnya. Jadi kita hadiahkan Al-Fatihah lah. Al-Fatihah. Semoga rohnya dicucui rahmat dan ditempatkan di kalangan orang-orang yang beriman, insya-Allah. Okay, kat sini pun ada batu nisan juga. Kalau ikut bentuk batu nisan ni lelaki ni, bulat Dia kalau perempuan dia pipih. Kat sini ada satu makam yang dibina khas tinggi atas ni. Tapi kita tak tahulah makam siapa InsyaAllah nanti kita dapat jawapan. Rumah ni tak nampak macam ada orang. Mungkin ownernya berjalan ke mana-mana ke. Waktu sekarang ni tak ada orang. Kita naik atas, kita nak tengok ni kubur siapa ni.
Tapi dapatan kau mengatakan yang confirmnya Tak ada. ada kaitan dengan tuan ni. Cuma Dia macam makan baru lah. Macam bukan barulah. Maksudnya bukan makan juragan Jadi kita dapat kenal pasti bahawa ini bukan makam juragan lah. Okey, cerita sejarah di Bukit Jeragan ni, dia bukan juragan, Jeragan. Semasa penghulu pulau memerintah di Sempang Kanan dekat Batu Pahat ni, ada seorang jeragan kapal ataupun kapten kapal yang dijumpai terdampar hampir maut di Sungai Kundo. Yang ini Sungai Batu Pahat sekarang ini. Apabila kapalnya pecah dan karam di tengah laut. Apabila dia meninggal dunia, mayatnya dikebumikan di bukit ini, lalu disebut sebagai Bukit Jeragan. Sebelum ini, Bukit Jeragan pernah disebut sebagai Bukit Pantai. Dan peristiwa ini berlaku kira-kira dalam tahun 1819. Selepas itu, Bukit Jeragan ini menjadi tanah perkuburan orang mati. Termasuklah kubur penghulu pulau yang pertama bagi kawasan Sempang Kanan. Kubur penghulu Musa dan kaum keluarganya juga disemadikan di sini. Bukit Jeragan ini asalnya besar tetapi telah dipecahkan oleh Jepun pada zaman pemerintahannya di Malaya. Dan bukit ini menjadi kecil seperti sekarang. Itulah sedikit sebanyak sejarah berkenaan dengan Bukit Jeragan ni. Dan kita percayalah ini makam Jeragan sekolah. Ada yang menyebut namanya Jeragan Budiman. Kenapa cerita tu betul? Disebut Jeragan Budiman juga. Kenapa disebut Budiman? Kerana setelah kapalnya karam di koribut waktu malam, dia berkata tu baik hatilah, memberitahu pada orang kampung, siapa yang dapat barang-barang dagangan dia, ambillah, saya sedekahkan. Jadi dari situlah datangnya perkataan Budiman. Jadi asalnya juragan ni berasal daripada Aceh. Dia keturunan Jawa. Dan dia seorang pedagang menjual barang-barang. Ketika itu dia hendak ke Melaka untuk berdagang di Melaka. Jadi waktu malam dia berlayar dan ribut berlaku. Dan kapalnya pecah dan karam di pantai berdekatan dengan pantai minyak beku. Jadi banyaknya terdampar di sekitar itu. Jadi orang kampung jumpa pada waktu pagi dalam keadaan nyawa-nyawa ikan. Dan beliau hanya sempat hidup selama beberapa bulan sahaja. Kemudian juragan meninggal dunia dan dikebumikanlah di sini. Sebenarnya kawasan ini besar dan dia menjadi satu kawasan tanah perkuburan bagi penduduk kampung yang duduk daripada pantai minyak beku sepanjang sungai Batu Pahat ni. Jadi kebanyakannya dikebumikan di sini. Jadi masa Jepun menjajah, bukit ni dikecilkan. Tak tahulah, wallahualam, mungkin kubur-kubur yang lain tu dah dipecahkan ke, dah dimusnahkan ke, wallahualam. Kita tak tahulah keadaannya macam mana. Tapi itulah kisahnya. Dan kebanyakan makam kat sini ada juga makam yang dikebumikan dari kalangan orang kiai. Maksudnya orang yang ada ilmu kebatinan. Macam juragan sendiri, dia sendiri ada ilmu kebatinan dalam persilatan. Ilmunya dinamakan silat Puntau Jawa. Saya tak pasti ada ke tak, tapi itu dapatan kami, namanya silat Puntau Jawa. Jadi itu sedikit maklumat lah. Memang kawasan ni berdekatan dengan Sungai Kundo ataupun yang disebut dulu Sungai Kundo. Sekarang disebut sebagai Sungai Batu Pahat. Itulah sedikit kisah di sini. Dan angin banyak kuat di sini dan menjatuhkan bunga-bunga apa nama itu?
Bunga. bunga bunga apa? Buat apa? Bunga putih putih bunga kan. InsyaAllah lah apa yang kita sampaikan kat sini menjadi pengetahuan kepada generasi sekarang dan akan datang, dan kita peliharalah kawasan ini supaya tidak terbiar dan kita tidak lupakan, kerana nilai sejarah dekat kawasan ini sangat tinggi. Batu Pahat penuh dengan sejarah dia, kan? Penuh dengan sejarah, dan diharap kita menghargailah sejarah apa yang terdapat di tanah Melayu, terutama sekarang ni kita berada di Batu Pahat. Kita hargai sejarah di Batu Pahat, dan kalau ada masa ziarah makam, kan, niat ziarah dan adakan Al-Fatihah di seluruh kawasan ni. Semoga sekurang-kurangnya kita ingat pada sejarah di Batu Pahat. Kebanyakan cerita di Batu Pahat kebanyakan memang betul lah, orang yang lama menceritakan tentang sejarah di Batu Pahat, kebanyakannya biasanya betul. Bukan cerita rekaan ke, bukan cerita sastra ke apa kan. Memang Batu Pahat kaya dengan sejarah. Jadi kita jumpa lagi di episod yang akan datang yang lebih menarik insya-Allah. Jadi saya akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih semua. Jom sertai ahli channel Studio NS Production dalam rancangan eksplorasi misteri mistik ini dengan klik butang join di bawah video ini atau klik link pada bahagian description. Ada 4 pakej yang disediakan. Penerangan lebih lanjut akan diterangkan apabila anda klik butang join sekarang. Sokongan anda sangat membantu channel ini.